Rimau ni jadi lambang orang Melayu. Ah, betul. Jadi orang Melayu ni hebat sebab dia lambang dia rimau. Masa Melayu dia boleh semua bangsa berduduk dengan dia. Tapi jangan bagi dia marah. Kalau dia marah, dia mengamuk. Mengamuk tu habis, tak ada siapa dah boleh menang kalau dia mengamuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, gimana ya di tahun 2023 ini, apa yang harus kita rubah ya guys ya? Pasti ada sesuatu yang diinginkan seperti itu ya kan. Ada mimpi-mimpi yang harus tercapai, ada mimpi-mimpi yang harus kita kejar seperti itu di tahun 2023 ini. Dan Masya Allah ya, ketika kita istilahnya dekat dengan para ulama, dekat dengan orang-orang yang soleh, maka hati kita pasti akan semakin tenang dan damai. Begitu sebaliknya apabila kita jauh ya, jauh daripada orang-orang yang soleh, jauh daripada orang-orang yang dekat dengan Allah, maka hati kita pasti akan gundah gulana, macam sepi, tak ada apa-apa. Sebab kita hidup tu kan, perlukan nasihat, perlukan istilahnya siraman rohani. Maka daripada itu buat teman-teman semua, jangan bermalas-malasan ya. Kalau ada ceramah di mana-mana pun hadir kan. Sehingga apa, kalau kita istilahnya rajin ke majelis ilmu, maka insya Allah rohani kita, batiniah kita akan tercukupi dengan ilmu-ilmu agama, sehingga kita semakin damai, semakin tentram dan lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Oke guys, kali ini kita akan mereaction sebuah video ataupun kita akan mengaji bersama, yaitu Syekh Muhammad Zainul Asri ya. Di sini dari Khalifah Untuk Semua channel ya, jangan lupa untuk di like, share, komen dan subscribe nya buat teman-teman semua. Linknya ada di deskripsi karena banyak sekali ceramah-ceramah yang disampaikan oleh ustaz-ustaz daripada Malaysia guys ya, terbaik memang ya. Jom kita tengok videonya guys, let's go. Pada pagi yang mulia ini, mari sama-sama kita mengangkat kesyukuran kita yang setinggi-tingginya kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengizinkan kita untuk kita bersama di majlis Allah pada pagi ini. Mudah-mudahan dengan selalu kita menghadiri majlis-majlis Allah, kita semua dilayakkan untuk masuk ke syurga Allah. Amin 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 ya rabbal alamin. Pada pagi ini kita masuk kepada nama Allah Al-Khaliq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Apa dia makna Al-Khaliq? Menurut pendapat yang sahih, Al-Khaliq ialah Tuhan yang maha mencipta bagi segala. Allah yang maha pencipta bagi segala. Yang dimaksudkan dengan maha pencipta, maknanya maha pereka. Maknanya semua makhluk yang ada dalam alam ini ialah ciptaan Allah dan rekaan Allah. Sama ada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad di dunia ataupun di akhirat, semuanya ialah ciptaan dan rekaan Allah. Di dunia ni sebagai contoh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pokok. Pokok tumbuh dari bawah yang berakar di dalam tanah. Itulah yang menghijaukan dunia ini. Sama ada kita melihat, iaitu melihat hari-hari, ataupun kita melihat lama-lama sekali. Bila kita duduk atas muka bumi, kita melihat hari-hari kehijauan, kehijauan yang berada atas muka bumi. Daripada sekecil-kecil dan serendah-rendah tumbuhan sampai sebesar-besar tumbuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Sebagai contoh, dia yang maha pencipta, yang
juga Dia ialah Maha Pereka. Bila mana Dia mencipta pokok-pokok kayu, bagi orang yang selalu masuk dalam hutan menembak, memburu ataupun cari akang, cari herba dan sebagainya, cerita-cerita mereka bila masuk dalam hutan, seseorang itu dia nak tahu arah kiblat ialah melalui dia tengok pokok-pokok kayu itu mencondong ke arah mana. Pokok-pokok kayu itu bila dia naik, dia akan mulakan dengan dia condong ke arah kiblat. Jadi begitulah Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pereka. Pokok-pokok kayu yang dicipta oleh Allah tunduk pada Allah, tunduk pada Allah, mentazimkan Allah, mengagungkan Allah, membesarkan Allah, pencipta mereka. Maka begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala mencipta binatang-binatang, mereka pelbagai bentuk jenis binatang-binatang. Rimau pun bukan satu jenis. Rimau belang, rimau akak, rimau kumbang, rimau pori. Ha? Rimau bintang. Jadi semua ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jenis-jenis yang Allah cipta. Kalau kita tengok dalam laut, macam-macam jenis ikan. Kita di belah utara Kedah ni, kita makan ikan temenung. Kita makan ikan temenung ke temenung? M ke G? G. Tapi ada ada lorat dia, ikan temenung. Temenung. Jadi ini khilaf lorah. Kalau orang di Pantai Timur, dia makan ikan tongkoi. Tongkol, tongkol. Jadi saya bila pergi ke Pantai Timur, saya nak carilah ikan temenung, tak ada. Aha, tak ada. Lepas semua ikan tongkoi. Sebab tu dia buat nasi dagang. Jadi belah ni ikan jenis tu, belah ni ikan jenis ni. Aha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Kemudian ada ikan yang kecil-kecil, ada ikan besar. Semua tu ciptaan dia. Ikan ni jenis binatang apa dia? Dia ada mamalia, ada reptilia. Ikan ni apa? Reptilia tu apa dia? Tolong Ustaz, lupa sains. Hak dua alam apa dia? Serangga. Hak dua alam. Larat penduk, ayak penduk. Ha tu tak boleh makan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Walaupun apa jenis ni, cikgu sain tak ada, ada cikgu sain ke ni? Tak ada cikgu sain tu. Ha, tengok depa tu komen tak ada. Ikut cikgu sain lah. Kalau ular reptilia kan, saya pun lupa ada punya takrif reptilia. Mamalia, mamalia kita lah. Salah sinar Muhammad. Kalau ikan pau, ikan pau walaupun duduk dalam laut tapi dia mamalia. Mamalia ni beranak kot. Mamalia ni beranak, ingat dah. Kalau bertelur, apa dia? Reptilia. Oh, kalau bertelur reptilia. Ha, tu Tuhan cipta. Dulu waktu kami mengaji dulu, pengajian tafsir Ibn Kathir. Waktu tu yang mengajak Ustaz Fadil Nur. Ada satu orang tu dia, Allahumma salli ala sayyidina, dia mu'allaf. Tapi suka tanya. Walaupun dia mu'alaf, dia suka tanya. Tengah-tengah Ustaz Fadil dia mengajak, dia tanya. Dia macam badui ya. Mana orang tak tahu adab. Orang Tok Guru mengajak yang dia tanya hari. Itu tak ada adab, kurang adab. Lepas Tok Guru habis mengajak, barulah tanya. Tengah-tengah Ustaz Fadil dia mengajak, dia tanya, Ustaz, pasal apa kura tak boleh makan, telur boleh makan? Kamu boleh beri jawapan? Ustaz Fadil ni dia cakap tak ada alih nak makan. Jadi jawab tu pukul itu terus sengak, tak tanya dah. Tak ada alih nak makan. Senang. Ustaz Fadil jawapan senang kan? Tak ada, tak ada satu huruf hak lain nak makan, lima patah ya. Tumbang kawan tu.
Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, semua Allah cipta. Ciptaan dia. Jadi semua ciptaan-ciptaan ni di bawah ruang kuasa, ruang lingkup jabatan Al-Khaliq, Tuhan yang Maha Pencipta. Salla sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Baik. Tengok burung. Burung macam-macam dunia burung. Kita kata macam burung lang. Burung lang ni, ingatlah lagu Syarifah Aini. Apa kenal tak Syarifah Aini? Tak kenal. Dia apa? Dunia Baru. Kami kenal juga zaman kami Syarifah Aini. Syarifah Aini satu lagu dia. Lagu dia tajuk dia Bila Lang Terbang di Angkasa. Lagu tu dahsyat. Menceritakan tentang lang. Burung lang ni, burung lang ni dia ialah lambang kepada banyak bendera-bendera negara Arab. Mesir, burung lang, Iraq, lang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi banyak negara Arab ni dia pakai lang. Apa kelebihan burung lang? Burung lang ni dia raja angkasa. Dia raja, dia raja kepada semua burung-burung. Kamu tahu tak? Bukan mudah nak belah burung lang. Kalau tak salah ingat ustaz, satu orang tu dia belah burung lang. Dia kata burung lang ni menggas tua, tak bagi belah kalau gaji 6,000 ke bawah. Tak layak. Maknanya kena 6,000 ke atas baru layak belah burung lang. Pasal apa? Sebab dia raja. Orang yang kaya aja boleh belah. Burung lang ni masalah Sayyidina Muhammad, Allah, dia makan Allah, daging. Dia tak makan hal lain. Tu yang kata raja. Salah Sayyidina Muhammad. Allah SWT. Dan kalau siapa-siapa yang belah burung lang ni, burung punya standard, punya hebat dia, dia tak berak lang sangkang. Dia tak berak lang sangkang. Lepas tu ustaz, dia keluar bersangkang ke? Dah. Dalam sangkang tu, dia berak. Keluar sangkang. Dia take dia tu, dia tembak, keluar pada sangkang. Tak masuk dalam sangkang. Tu, buat main dia. Salah Sayyidina Muhammad. Burung lang ni kalau kita lepas, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita belah burung lang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas dia tak pergi mana, duduk tu ya. Dia terbang tu ya, dia jaga tuan. Kalau tuan dia nak jamu dia makan, letak tangan macam tu, tak lagi atas tapak tangan, dia turun. Laju 60 km sejam. Dia turun tu, dia sambak ni, tangan tuan tak luka. Itu ciptaan Allah pada burung lang. Jadi subhanallah, jadi siapa-siapa yang mengaji sains, dia kaji, dia akan dapat satu penemuan yang hebat. Hebat Allah Ta'ala mereka. Hebat Allah mencipta. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina. Rimau. Rimau ni dia raja rimba. Rimau ni jadi lambang orang Melayu. Ah, betul. Jadi orang Melayu ni hebat sebab dia lambang dia rimau. Ada silat rimau. Keraton pun lambang rimau. Ah. Kan? Masalah Sayyidina Muhammad. Allah SWT. Tahu tak pasal apa lambang lepas buah rimau? Kita bangsa rimau. Sebab tu Merung Mahawangsa tu, bala tentera Merung Mahawangsa tu, terjemahannya ialah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bala tentera harimau. Okey. Baru tahu guys ya di sini. Itulah bangsa Melayu. Tahu tak kelebihan ataupun kehebatan rimau? Rimau ni makan orang tu. Tak takut. Masuk dalam hutan, menembak binatang. Masalah Sina Muhammad. Allah SWT. Letih menembak, berhenti rehat. Sandak senapang. Sandak tidur di pokok. Sebelum nak lelakkan mata, ambil satu rantin. Keh-keh sajalah. Keh-keh-keh tengok-tengok. Uish, ni tapak kaki apa ni? Dia sedak-sedak rimau. Dia melompat. Allah, rimau. Uish, ada apa rimau? Takut rimau ni. Dia makan orang. Tengok-tengok dia kenyih kita. Lari. No? Kenyih-kenyih tu. Tahu tak kenyih? Senyum. Dia pun tak tahu tu. Dia kenyih-kenyih kat kita. Lompat, lari.
500 km sejam. Allahumma salli ala sallam. Jadi pasal rimau, rimau ni hebat. Dia pun comel rimau ni. No. Dia muka dia comel. Tapi jangan comel-comel cengeng. Kau panggil comel-comel tapi cengeng. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina. Dia kalau ribut, orang ribut mai, dia cengkam bumi lah. Tak terbang, hal lain habis pokok tumbang, tapi dia tak terbang. Cengkam bumi lah. Tu kehebatan rimau. Orang Arab lambangnya lang. Orang Melayu lambangnya harimau. Rimau. Cina, bahasa Cina. Lambang dia naga. Depa semua naga. Naga ni ada tak ada? Kalau naga ni komik apa ni? Imajinasi je. Naga ni ada. Dia ialah ular laut. Oh, ular. Allah cipta orang pula. Orang Melayu tak macam orang Arab. Bangsa ni tak sama di antara satu bangsa dengan bangsa yang lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina barik alaih. Masa Melayu dia boleh semua bangsa berduduk dengan dia. Dalam kampung Melayu, Cina boleh duduk, India boleh duduk, Siam boleh duduk, semua boleh duduk. Orang Melayu boleh kawan dengan semua orang. Ni bangsa yang unik yang orang boleh berkawan dengan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan bangsa ni orang naik kepala tadi apa boleh. Bangsa ni naik kepala boleh. Tapi jangan bagi dia marah. Kalau dia marah, dia mengamuk. Mengamuk tu habis, tak ada siapa dah boleh menang kalau dia mengamuk. Sebab tu dalam kamus orang Melayu, dalam kamus Dewan, mengamuk tu bahasa Inggeris kan. Mengamuk, terjemah mengamuk lah. Sebab bahasa lain tak ada istilah mengamuk. Dia pun tak kerti mengamuk. Sebab tu dalam peristiwa keamanan tentera Malaysia pi ke negara hak perang tu. Di Sudan ke mana tu, masalah Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waktu tu tentera Amerika, bismillahirrahmanirrahim. Tentera Amerika, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dikepung oleh musuh. Depa ni kalau kepung tu mati tentera Amerika ni. Tapi Allah takdirkan tentera Malaysia. Tentera Malaysia bantu perang dengan musuh ni, masalah Sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Waktu lepas perang ni, mereka mengamuk. Ha, bila mengamuk ni, musuh kalah. Amerika kalau tak ditolong oleh tentera Malaysia, salah Sina Muhammad, habis. Allahumma salli ala Muhammad. Tapi jahat Amerika Syarikat, dia tak declare kita selamat dia. Dia kata tentera Pakistan pula. Ni bangsa kita. Bangsa ni, Allahumma salli ala Sina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Bangsa yang Tuhan pilih. Sebut Melayu, Islam. Macam Arab, Islam. Macam Turki, Islam. Macam Pakistan, Islam. Itu mulia kita. Walaupun ada Melayu yang tak Islam, tapi tak boleh naik. Melayu, Islam. Kalau dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau dia masuk Kristian di Kuala Lumpur, balik kampung, dia tak berani nyatakan dia Kristian. No? Kalau nyata dia Kristian, mampus dia. Orang kampung tak tahu buat apa kat dia. Jadi ni bangsa yang sensitif dengan agama. Tak semayang, tapi mengaku Islam juga. Semayang tak? Tak. Bukan Islam apa? Handak ni marah kalau mengaku, kalau orang kata tak Islam. Tapi semayang tak? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Masa ni juga, subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala. Ialah bangsa yang rendah diri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan juga dia ada benar sensitif. Apa dia? Jangan main pada dia. Main pada dia tepi. Allahumma innal raji'un. Apa tu? Pergi tengok sakit tu, pergi angkat. Turun sat. Cepat. Kita berhenti sat. Ada kereta jatuh dalam longkang. Ya Allah. Ha, cukup habis dah. Selamat dah.
Bahasa Melayu ni, bangsa yang Allah SWT Sayyidina Muhammad, Allah dia masalah tak masalah boleh ramai kepala, dia tepih. Tapi orang Arab suka pula main kepala dia. Kita pergi Mekah, kalau kita nak marah, kita kata, abang bolehlah main kepala dia. Main kepala dia, gosok-gosok kepala dia, main janggut-janggut dia, main janggut-janggut dia. Mana dia boleh? Dia marah. Mak tu kalau nak marah pergi Mekah, main janggut tu Arab. Orang Melayu tak boleh main janggut dia, main rambut dia, main kepala dia, dia tepih. Allahumma salli ala. Orang-orang Arab apa dia punya tak boleh pula? Main pungkok dia. Dia tepuk-tepuk pungkok dia. Tak boleh. Orang Melayu boleh pula. Dia mesra dengan kawan dia, dia sepak jumpa kawan dia. Pupah-pupah. Tu habis mesra tu. Jadi benar. Pelik. Mana Tuhan buat, mana manusia ni berbeza-beza. Unik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berbeza-beza. Siapa cipta ni? Al-Khaliq. Al-Khaliq. Ada makhluk Allah yang melihat malaikat, ada makhluk Allah yang melihat jin dan syaitan. Anjin melihat jin dan syaitan. Hujung-hujung malam dia salat-salat pada bunyi. Ada nampak tu. Dalam waktu yang sama juga nampak malaikat. Ayam. Ayam ni bila dia nampak malaikat, dia berkukuk. Dia berkukuk tu sebab dia melihat malaikat turun daripada langit, turun untuk menjalankan tugas-tugas di bumi. Tak sama binatang. Sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma salli wa sallam. Ada binatang yang tak ada cemburu. Khinzir. Khinzir ni pernah orang buat satu kajian. Khinzir ni buh suami dia, buh isteri dia. Pertubuh sekok lagi jantan khinzir. Allahumma salli ala sayyidina. Dalam satu kandang. Allahumma salli ala sayyidina. Tengok-tengok jantan tu merogol isteri khinzir. Betul tak bahasa macam tu? Kata api lah. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli. Lepas pun dengar macam betul. Jadi si suami khinzir ni tengok ya orang buat kat bini dia. Bodoh semua. Tak ada cemburu. Tak ada cemburu. Ha, jaga-jaga jangan duk makan khinzir. Selama makan khinzir tak ada cemburu orang putih. Orang putih Cina tu pakai seluar pendek. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Nampak paha bini dia. Orang tengok tak apa pun. Biasa aje. Kita jangan. Orang tu tengok-tengok bini kita, tengok-tengok apa bini aku. Pasal apa? Sebab kita tak makan khinzir. Orang putih dia jumpa, dia bawa bini dia. Jumpa kawan, bawa bini juga. Dia cium bini kawan dia, kawan dia cium bini dia. Pasal apa? Tak ada cemburu sebab makan khinzir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ni maknanya, ni siapa cipta? Allah. Allah yang mencipta macam tu, dia mencipta macam ni. Tapi ada binatang yang sangat cemburu. Unta. Unta ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jangan siapa-siapalah duk mengenap dia berasmara dana dengan bini dia. Siapa-siapa mengenap, dia sedap orang mengenap, dia kejar orang tu, dia ligan orang tu. Kalau hang selamat, tak apa. Kalau tak selamat, aku bunuh hang. Itu pernah berlaku. Unta bunuh orang yang mengenap dia sedang berasmara dengan bini dia. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi ada masa tak jumpa, kawan tu dia boleh menyorok. Tapi dia cari. Dia jumpa, dia bunuh orang tu. Atau unta. Lepas tu orang Arab, orang yang sangat cemburu. Orang Arab sangat cemburu. Tu bangsa Arab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas makan daging unta. Unta ni pula subhanallah, binatang yang Tuhan sebut dalam Quran. Afala yanzuruna ilal ibil kaifa khuliqat. Apakah mereka tak tengok macam mana unta diciptakan? Allah tanya. Unta ni sangat kompleks, unik. Dia nak turun tu, dia turun macam orang yang nak sujud. Lipat kaki macam kita lipat kaki. Kita dalam semayang.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Boleh berjalan berhari-hari tengah pandang-pandang siap, tak minum apa. Sebab dia ada guh atas tu, dia bukai. Itulah tangki air dia. Dia minum macam mana tak tahu. Tapi tak pernah tengok dia tarik dengan straw pun. Dia tarik macam sayuran macam mana, kita tak tahu. Tu kena kaji. Hebat Allah cipta. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina. Macam-macam jadi. Allah cipta kucing. Kucing ni dia mengiau, tapi tak sama kucing Arab dan kucing kita. Nampak sama. Kucing Arab kalau kita pish pish dia tak pi. Dia hanya pi kalau kita kata bish bish bish. Ha, dia cakap Arab kak. Allah subhanahu. Orang Arab tak reti kata pi. Pulau Pinang dia tak reti kata. Dia Pulau Binance. Binance. Dia tak reti kata pi. Perak berak. Oh my god. Dia tak reti kata. Jadi maknanya tu Allah mencipta makhluk-makhluk dia. Yang dikatakan fenomena al-khaliq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitulah Allah mencipta binatang-binatang berbisa pun. Binatang-binatang berbisa ni kalau dia ketip orang, kalau dia pagut orang, penawar ada di mana? Di dia juga. Motor pernah dah kena exhaust motor. Di motor juga dia punya, bila kena exhaust motor, melecup lah. Melecup. Di motor juga ada penawar dia. Apa dia? Minyak enjin motor tu. Apa tak tahu lah. Minyak enjin motor tu ambil, buh di tempat kena melecup tu. Tak melecup. Oh iya ke? Tu motor hat tak cakap. Hat tak bunyi. Macam binatang. Allah mencipta setiap benda yang berbisa, ada dia punya penawak di dia. Binatang, satu binatang, tumbuh-tumbuhan yang berduri, bila kena duri, di dia juga ada penawak dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi you know, kalaulah seseorang tu buat kajian PhD tentang ciptaan Tuhan ni, tak habis. Lautan ilmu penuh dengan ataupun syarat dalam semua ciptaan-ciptaan Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina. Kamu tengok kereta, van, apa semua. Semua tu ada perasaan. Semua tu ada perasaan. Tahu tak ada perasaan? Seorang tu nak jual kereta dia. Kata kat bini, abang nak jual dah kereta ni. Abang nak jual pasal apa? Nak beli hak baru. Sehari rosak lah kereta tu. Dia buat pangai dah, dia ada perasaan. Oh nak jual aku. Ambil kan hang. Mampus tengah jalan. Perasaan tu. Jadi semua ada perasaan. Bila nampak jadah, herok sikit. Jangan alih dengan kaki. Kesian tak dia. Hormati dia. Pakai tangan. Tarik bagi elok. Barulah sembahyang khusyuk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada banyak orang yang dia betul dengan kaki. Tu tak menghormati makhluk Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Baik. Jadi, semua yang ada ni ciptaan Allah. Hujan Allah cipta. Salah sayyidina Muhammad. Itu rahmat dia. Ada satu masa Johor. Kamu pun ada Johor. Johor ni Pak Pandian Arab. Dulu ada Pak Pandian Melayu. Dia panggil Pak Pandian. Dia bawa anak dia. Anak dia mati. Salah sayyidina Muhammad. Bini dia tak ada. Salah sayyidina Muhammad. Allah salah sayyidina Muhammad. Lepas tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Anak dia tinggal, bini dia tinggal anak kat dia. Bini dia mandi ke anak dengan air suam. Dia mandi dengan air panas. Matilah anak dia. Bila hati anak dia, masalah sayyidina Muhammad, buat pergi ke kubur. Orang dulu buat pergi ke kubur, buh dalam tikar. Tanggung pergi kubur, sampai di kubur. Dalam jalan pergi kubur tu anak luruh. Anak jatuh. Sampai di kubur, tanam tika. Sampai tengah jalan, loh anak siapa? Anak dia. Tu Pak Paniak. Pak Paniak Melayu. Pak Paniak ni ada isteri namanya Mak Andih. Kamu tak tahu lah? Tak tahu. Tahu tak? Tahu. Ni hak baca buku tahu, hak tak baca tak tahu.
cerita Allah Subhanahu Wa Taala Sayyidina Muhammad. Arab ni dia ada pak pandai dia, dia panggil Johar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli sallim barik alaih. Allahu Akbar. Johar ni Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Belakang basah lah. Basah lah. Basah sikit apa? Kita bukan suara abak. Tak ada suara abak. Ustaz Fadil dulu dia nak pergi ceramah, turun-turun kereta orang pakat pi bawa payung. Tak apa. Saya bukan suara abak. Faham tak? Suara abak rosak lah, tak apa. Kena sikit, tak apa. Sikit je, InsyaAllah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Cerita Johar ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia pergi beli kaldai 10 ekor. Bayar duit Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lepas tu dia naik sekor. Dia bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aku beli 10. Lepas siapa jadi 9. Dia turun pula dia kira 1, 2, 3, 4, 5, 10. 6, 7, 8, 9, 10. 10 pula. Dia naik atas kaldai tu dia bilang 9. Dia turun jadi 10. Allah. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allah. Orang ni macam-macam. Macam-macam Tuhan bagi otak Sayyidina Muhammad Allah. Untuk boleh menilai kebesaran Tuhan yang Allah cipta. Hujan ni rahmat Allah. Johar ke motor jalan macam mana? Terjengkit-jengkit. Johar pasal apa jalan terjengkit-jengkit? Takut terpijak rahmat Allah. Kenapa tak macam tu? Al-Khaliq, Tuhan yang maha pencipta. Kita tak boleh baca dah, kesian kat lepas hari basah. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan selesai videonya guys, dan itulah tadi ya alasan kenapa Malaysia itu menggunakan lambangnya itu adalah harimau, yang seperti disebutkan oleh Syekh Muhammad Zainul Asri tadi guys, bahwasannya karena ya comel ya kan, dan sangar. Masya Allah, memang betul ya. Allahu Akbar. Banyak sekali istilahnya kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh negara Malaysia kepada negara-negara lain juga ya kan. Dan juga istilahnya kalau kita lihat guys, kalau kita lihat banyak istilahnya tentara-tentara Malaysia ini yang berprestasi banyak, istilahnya membantu menolong negara-negara lain seperti itu ya guys ya. Masya Allah. Dan kalau kita istilahnya, kalau kita ke Arab aja guys ya, Malaysia pasti itu Islam gitu. Kayak Melayu itu Islam, pasti seperti itu. Seperti yang dikatakan oleh Syekh Muhammad Zainul Asri ini, Masya Allah, la haula wala quwwata illa billah al-'aliyyil 'adzim. Banyak sekali istilahnya pelajaran-pelajaran yang kita dapat daripada pembahasan kali ini. Semoga bermanfaat, semoga menjadi wawasan dan tambahan pengetahuan bagi kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, itu saja video kali ini. Terima kasih sudah tengok video ini guys. Jangan lupa untuk di like, share, komen, dan subscribe ya. Dan saya pamit undur diri, sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.